Okey, tapi tak ada apa-apalah. Sumpah tak ada kerja. Biar ada siap apa jadi. Bangun-bangun tidur tu, buat essay. Sebab kerja. Essay, kau buat essay apa? Ya, ya. Nggak kena present so. End product. Macam 40 markah. 40 markah? Tak ada lah. Macam kerja-kerja ke BI kan? Semua 40. Exam, dalam exam, dalam 50 ke. 10% tak boleh lah. Haa, 10% UPS. Tu yang si tu buat apa? Si Atikah buat projek TV tu. Betul. Itu yang tegur 40 markah. Itu yang banyak kerja tu. Haa, kerja dia banyak kan. Lepas tu, itu yang buat yang